Baliklah. Yo, tolong, tolong. Dahlah, baliklah. Tolong, tolong, tolong. Tolong, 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 tolong. Tolong, tolong, tolong. Dengar, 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 dengar dulu, dengar cakap dulu. Tolong, tolong dengar cakap dulu ah. Please, dengar cakap dulu. Tolong, tolong dengar cakap dulu. Tak saya sakit. Dengar cakap dulu. Sakit lepaslah. Dengarlah cakap dulu. Jangan cakap belah dah dah pegang. Ai takkan buat macam you, macam tu kat you. Tolong, tolong, tolong. Tolong percaya ai. Janganlah macam ni. Yo. Oh, nangis pula. Yo. Yo, tolonglah. Tolonglah yang sini, yo. Kod. Kau tak buat pun. Siapa perempuan tu? Dah, tak buat. Siapa perempuan tu? Kod lah. Tak buat, tak buat. Kod lah perempuan tu. Tak ada perempuan. Tapi siapa buat dia semua ni? Tak ada siapa. Sungguh-sungguh tak ada. Ni dia punya kegawaan punya plan. Siapa kawan itu? Dia yang buat kot. Siapa? Oh, yo, jangan tekan air macam ni. Siapa kawan you? Tak ada. Lah. Tak ada. Betul tak ada sebab tak ada, yang. Sebab tak ada. Kenapa you takut-takut saya ni? Kau tak ada takut. Kalau tak takut, kod lah. You sebut nama-nama kawan you kan? Kod lah. Siapa yang buat? Penat lah you ni. Saya rasa iki. Siapa hati you buat kawan macam ni ah? Saya ekor iki. Kenapa you buat kawan macam ni? Dah, saya ekor iki. Tak boleh komok air lah. Ya, ya, ya. Saya ekor iki dulu. Boleh komok air lah. Ya, jangan, janganlah komok you lagi. Nak kahwin kan. Tengok. You fikir bila nak kahwin. Habis tu you buat semua ni kenapa? Tengahlah dulu, explain. Sabar, sabar, sabar. Ni tadi dah explain. Sabarlah, sabarlah. Janganlah macam ni. Sabar, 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 sabar. Okay? You boleh like suruh I sabar. Sabar. Ha? Yang kat leher you ni. Sabarlah. Masalah you ni. Ya. Yeah. Okay, Ricky. Ha? Ada lah. Ada bawah tempat kerja. Kedai bawah. Buat kerja kat bedek. Ha. Ha. Banyak tak? Banyak tak ada masalah dengan orang. Ha, okey. Okey. Yo. Yo, I tak buat. Yo, I takkanlah nak main dengan perempuan lain. Ini sama kondo-kondo ni, tak? Itu basah semua kat leher you. Tak buat lah you. Yo, dengar. Dengar, dengar. Kena nangis you. Suruh-suruh I tak buat. Sumpah-sumpah. Tunggu Ricky. Sebut nama dia sangat kan? Tunggu Ricky. Tolonglah. Sebut nama dia kan? Dia cakap dia buat semua ni. Apa? Tunggu Ricky. Eh, sahabat dengan you banyak dah. Eh, sahabat dengan you banyak dah. Kerap sangat ni. Yo. Tengok. Kait dengan perempuan kerap. Macam bila saya buat masalah dengan perempuan? Saya tak nak buat masalah dengan perempuan pun. Tolonglah. Yang. Masa. Mari, bawa mari. Oh, pakai perfume guys. Faris pakai perfume Princess. Ah, Princess. So, apa yang boleh dapatkan perfume Princess ni? Memang Faris pakai produk ni. Hampa boleh contact nombor dia bawah dekat description bawah ya. Bau dia 48 jam, 24 jam tak ada halnya. Ciao. Sambung video. Aduh, Linda marah sebab tu ni. Tu hampa yang buat kan tadi? Siapa buat ki? Hampa yang bubur susu, tisu-tisu tu kan? Ha. Dah, betul lah dia dah kata ha kan? Bila kencing mata kat dia kan? Bila masa kencing mata? Ingat bodoh kah? Bila masa kencing mata? Kencing mata depan air tau. Masa ni tak kencing mata pun. Masalah you ni. Oh. Ha? Tak kencing mata pun. Tak kencing mata you cakap dengan siapa ni? Cakap dengan orang bodoh kah? Cakap dengan orang tak ada akal ke? Tak buat saya. Tolong, tolong, tolong. Tolong, tolong saya. Bagi saya explain dulu. Eh, tak ada lagi. Tak ada, tak ada lagi. Bagi saya explain dulu. Explain lah, explain. Bagi saya explain dulu. Tadi, tadi masa saya call you. Masa saya call you tadi. Kan you tadi nak main kat saya. Kan? Iki ada main dengan kawan dia. Bukan main lah, ada kawan perempuan ada dua orang. Tapi janji jangan marah saya. Please, tolong jangan marah saya. Please, dengarlah dulu explain saya. Okay? Dengar dulu. Cakaplah. Okay, main dengan kawan dia. Dua orang perempuan lepas tu. Seorang perempuan dekat belakang Iki. Seorang lagi tu dekat depan. Dia dah kacak-kacak saya. Duk. Gak buka air lah kan. Tak air. Siapa perempuan tu? Tak kenal kawan Iki. Bodoh sangat perempuan tu.
Tak ada maruah ke apa mana? Dia dah bagi tahu dah dengan Bu Syai. So? Kau sampai benda macam ni. Tak pernah lah. Sempat you pergi kondom eh? Ha? Yo. Sempat you pergi beli kondom? Yo. You cakap dia rabu-rabu, sempat you pergi beli kondom? Tak, saya percaya turun bawah pergi beli lah. Ke kedai ujung tu. Lepas tu dia ajak saya pun. Ni lah lelaki tak boleh nak lari pada benda ni. Dahlah, tolong you, tolong. You beli tinggi air sekarang. Tolong. Saya takkan tinggal you. Tolonglah. Beli tinggi air sekarang lah. Tolonglah. Benda-benda macam ni you beli buat main ke? Tolonglah. You nak merayu dengan air ni apa? Tolong. You nak merayu ke air ni kenapa? Tolonglah merayu. Tolonglah you, tolong. Tolong. Yo. Tolonglah. Takkan nak buat macam ni. Percayalah. Sorry. Tak maaf. Dia tak buat lagi. Tak buat lagi apa? Kerap sangatlah. Tolonglah you. Okey guys, yang ni Fariz nak beritahu dekat hampa lah. Yang mana duk tanya Fariz kan apa semua guys. So Fariz nak beritahu dekat hampa lah. Perfume apa Fariz pakai? Fariz pakai perfume Princess. Perfume Princess ni dia ada bermacam-macam bau. Bombshell, Forbidden Rose, Gucci Flora, Honeydew, Killer Queen, Apple Blossom, Vanilla Madagascar, Midnight Fantasy, Chloe dan bermacam-macam lagi bau perfume. So kepada hampa yang mana nak jual perfume, mereka ada buka untuk ejen. Untuk ejen kalau hampa nak jual, hampa cuma keluarkan RM45 dan setiap bulan mereka akan bagi reward kepada siapa yang join ejen yang buat jualan untuk perfume ni. So kepada hampa yang mana nak jadi ejen, hanya bermodalkan RM45 saja hampa boleh jadi ejen untuk produk Princess Perfume, okey. Dan untuk hampa juga yang mana nak beli perfume, okey, untuk perfume yang botol kecil ni, untuk yang 10ml harga serendah RM15 sahaja, tapi bau dia boleh tahan 24 jam bro. Dan yang besar punya 35ml harga cuma RM49. So kalau hampa yang mana nak beli perfume, hampa tak tahu perfume apa yang jenis wangi-wangi, tak tahu mana nak cari perfume wangi, hampa boleh contact PCS ni. Kalau hampa pening-pening, hampa boleh tengok kat description bawah, ada detail pasal mereka. Kalau nak join apa, nak join mereka, nak jual produk-produk mereka ni, kat bawah ada detail pasal mereka. Apa yang anda akan dapat bila join team Princess Perfume? Apa yang akan dapat kalau join team mereka jual benda ni? Yang pertama, tak perlu pengalaman, coaching online dan offline secara percuma, produk senang dijual, bahan marketing disediakan, modal yang rendah, pulangan yang lumayan, reward diberikan. So kalau hampa yang mana nak buat duit tengah lockdown ni, tak tahu tang mana nak buat duit ni, hampa boleh join jual perfume PCS ni. Hampa boleh join jual perfume ni bukan cikai-cikai tak ada akal punya perfume. Yang ni gila-gila punya perfume. So yang mana hampa nak jual, boleh terus contact nombor di bawah. Ataupun kalau hampa yang mana nak beli, boleh contact juga nombor di bawah dekat description bawah, okay? Thank you so much. Ciao.